kini nahas pesawat Sriwijaya Air SJ-182. Sehingga berita ini disiarkan, lima penyelam Indonesia telah menemui bangkai pesawat malang itu pada kedalaman 23 meter di Laut Jawa. Selamat sore, Dazen dan juga saudara. Proses pencarian dan evakuasi di pesawat Sriwijaya terus dilakukan hingga sore hari ini. Anggota penyelam diterjunkan untuk mencari bangkai pesawat Sriwijaya Air yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu Jakarta pada Sabtu 9 Januari 2021. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Baru-baru ini kita digemparkan dengan terhempasnya pesawat penumpang Boeing 737 500 Sriwijaya SJ182 pada hari Sabtu di dalam perjalanan mereka menuju Pontianak pada 9 hari bulan 1 2021. Serpihan pesawat itu ditemui berhampiran Pulau Laki. Kita mengucapkan takziah kepada semua keluarga mangsa yang terlibat dalam nahas ini. Kita semua mendoakan agar misi mencari mangsa dipermudahkan. Pernahkah anda terbaca berita mengenai kejadian nahas berkaitan pesawat penumpang terutama sekali AirAsia QZ8501 yang telah terhempas lebih 2 tahun lepas atau nahas udara Air France 447 pada tahun 2009? Malah sesetengah dari penumpang mereka ditemui tidak berpakaian, malahan kesemua penumpang dan kru meninggal dunia. Apabila kita semua memikirkan semula melalui logik akal tersendiri, sudah pasti anda terfikir, mengapa mereka ini tidak gunakan jaket penyelamat yang ada dalam pesawat? Adakah mereka ini tidak tahu berenang? Air laut sahaja kan, bukannya jatuh atas konkrit maupun tanah. Namun, jawapan untuk kejadian seperti ini adalah amat sukar dinyatakan jika diterjemahkan tanpa bukti-bukti saintifik. Kejadian terhempasnya pesawat Air Asia QZ8501 dan Air France 447 berlaku apabila masalah teknikal dan kru membawa kepada nahas terhempas di laut. Meskipun begitu, nahas di laut masih mempunyai keberangkalian atau peratusan untuk terselamat. Seperti kejadian Ethiopian Airlines penerbangan 961 pada tahun 1996, pesawat itu dirampas pengganas dan terhempas di persisiran pantai Grande Comore, Pulau Comoros di Lautan Hindi. 125 maut daripada 175 penumpang, kru serta tiga orang pengganas yang cuba merampas pesawat tersebut. Namun, apakah yang membawa keadaan berbeza bagi dua pesawat yang dinyatakan di atas tadi? sehingga kan tiada penumpang maupun kru yang terselamat. Apakah keadaan antara terhempasnya pesawat Ethiopian Airlines 961 ini berbeza dari kejadian Air France 447 serta Air Asia QZ 8501? Nahas Ethiopian Airlines 961 pada 23 November 1996, 50 orang daripada 175 penumpang dan kru terselamat. You want to try to go to Teterboro Yes. Teterborough Empire Nahas USA Ways penerbangan 1549 pada 15 Januari 2009 di Hudson River di New York. Kesemua 155 penumpang dan kru terselamat. Nahas Ethiopian Airlines 961 agak berbeza kerana pendaratannya amat terkawal sebaik sayap menyentuh permukaan laut. Sebelum fuselage ataupun bahagian utama pesawat terpisah apabila ia bertemu dengan permukaan air. Dilaporkan kelajuan pendaratan ketika itu adalah 175 knot iaitu 324 km per jam. Namun untuk kes seperti Air Asia QZ8501 dan Air France 447, pesawat itu jatuh mendadak secara badan pesawat seperti mana ia berada dalam posisi mendarat namun pada kelajuan agak tinggi. Berdasarkan daripada data diperoleh oleh penyiasat NTSB, National Transportation Safety Board, melalui black box ataupun peti hitam. Kerana kehilangan daya terbang dan mengalami stall. Apabila pesawat mengalami stall, pesawat tidak dapat menghasilkan daya angkatan. Ini bukan disebabkan oleh masalah mekanikal seperti kegagalan enjin atau mengalami kerosakan. Sebaliknya, kapal terbang jatuh ketika sudut di mana ia memasuki pergerakan arus angin jauh lebih besar daripada critical angle of attack ataupun sudut serang kritikal. Apabila ini berlaku, jumlah udara yang tidak mencukupi bergerak di bawah sayap pesawat untuk mengekalkannya. Akibatnya, pesawat akan jatuh sehinggalah kehilangan altitude. Sekiranya pesawat cuba mendarat di permukaan lautan atau jatuh di atas permukaan laut pada kelajuan tinggi sama ada badannya mendarat atau terus menjunam ataupun nose dive, arah gelombang dapat menyebabkan kerosakan pada badan pesawat. Secara teoretikal, anda tidak akan terus meninggal dunia sehinggalah tubuh badan anda mengalami kecederaan yang membawa maut. Apabila bahagian pesawat mula menyentuh air pada kelajuan tinggi, kesemua badan maupun struktur pesawat menghentam anda. Ini akibat pesawat berkelajuan tinggi dengan beratus kilometer sejam bertukar kelajuannya kepada sifar dalam sekelip mata. Di dalam hal ini, penumpang tidak tahu mereka terhempas sehinggalah pesawat terhempas di laut seperti kejadian pesawat Air France 447. Jadi anda boleh bayangkan sebuah pesawat bergerak pada kelajuan 500 ke 800 km sejam iaitu kelajuan biasa untuk jet penumpang apabila ia bulat terhempas di permukaan air. Dengan kelajuan sedemikian, tubuh badan anda hanya ada beberapa sentimeter dari dinding pesawat sebelum badan anda dimampat akibat daripada impak tersebut. Malah, troli makanan, sudu garpu, tubuh badan penumpang lain, kerusi, beg di atas anda turut akan melayang kepada anda pada kelajuan seperti mana pesawat sedang terbang. Konsep ini adalah konsep momentum dan inersia. Air juga mempunyai molekul dan jirim. Dalam sains kita panggil water surface tension, molekul ini boleh beredar. Jika kita terjun ke dalam air secara perlahan tetapi apa akan berlaku pada molekul ini jika objek jatuh padanya pada kelajuan 500 ke 800 km sejam? Kesannya sama seperti seakan-akan memandu kereta pada 500 km/jam dan melanggarnya pada dinding konkrit. Molekul air tidak mempunyai masa yang cukup untuk berganjak. Tekanan G ataupun G-force yang melampau sewaktu pesawat menjunam ke laut akan menghancurkan kapal terbang dan isinya sewaktu berlanggar dengan permukaan laut meninggalkan cebisan-cebisan dan kepingan-kepingan yang kecil signal kesakitan bergerak melalui saraf badan pada kelajuan 1 meter per saat sebagai contoh jika tulang hidung anda patah signal kesakitan akan bergerak ke otak anda sekurang-kurangnya 1 saat dan ia akan mengambil masa 1 saat sebelum otak anda menerima serta memaklumkan signal kesakitan tersebut kepada bahagian otak yang menerima kesakitan tetapi sebelum sempat otak Anda hendak memproses maklumat kesakitan tersebut, otak Anda ketika itu sudah pun tidak berfungsi akibat daripada hentakan dan impak. Impak yang melampau dan menyebabkan kemusnahan kabel terbang dengan begitu pantas akan menyebabkan otak tidak sempat untuk memproses maklumat kesakitan. Majoriti autopsi yang dilakukan pada mayat penumpang yang terkorban di dalam nahas pesawat yang melibatkan nahas di laut pada impak berkelajuan tinggi ditemui mengalami trauma seakan daripada pukulan objek tumpul seperti apa yang kita panggil sebagai blunt force. Di dalam erti kata lain, daya G ataupun G force yang terhasil daripada impak di permukaan laut melebihi yang mampu ditanggung oleh tubuh badan manusia. Misalnya, apabila menyiasat mayat dari kemalangan atau nahas udara melibatkan kebakaran kabin, kesan jelaga boleh dikesan melalui saluran pernafasan atau mempunyai komposisi kimia melibatkan asap kebakaran di dalam salur darah manakala apabila sebuah kabin penumpang pecah di tengah udara di altitud tinggi akibat penyahmampatan udara di kabin tubuh yang diperiksa oleh autopsi akan menemukan kecederaan seperti patah bahu dan tengkorak patah kerana tercampak keluar dari kabin yang bertekanan tinggi pada pesawat yang berkelajuan tinggi. Sekian saja perkongsian maklumat pada kali ini. Terima kasih kerana sudi mendengar. Kita juga mendoakan agar semua mangsa yang telah terkorban dapat dijumpai secepat yang mungkin. Saya ingin menyampaikan salam takziah setinggi-tinggi salam takziah kepada para keluarga mangsa dan semoga segala urusan anda dipermudahkan askian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera salam perpaduan jumpa lagi